Seorang warga Bangladesh didenda RM10,000 atas kesalahan rasuah di Mahkamah Seksyen Ipoh. Hussein Mat Syakib, 31 tahun, mengaku salah selepas pertuduhan dibacakan di hadapan hakim. Pekerja sebuah kilang batu yang sudah 4 tahun bekerja di Malaysia itu boleh dihukum 3 bulan penjara jika gagal membayar denda berkenaan. Mengikut kertas pertuduhan, dididakwa memberi rasuah wang tunai RM150 kepada seorang inspektor polis di jalan keluar Plaza Tun Sungkai pada 10 Mac 2021. Suapan itu bagi melepaskan tertuduh dan dua lagi rakan senegaranya daripada tindakan undang-undang di bawah Seksyen 6 Akta Imigresen 1959 Palang 63 kerana gagal mengemukakan dokumen perjalanan yang sah. Kesalahan itu dilakukan di bawah Seksyen 214 Kanun Keseksaan yang membawa hukuman penjara maksimum 2 tahun atau denda atau kedua-duanya sekali jika disabitkan kesalahan.